Seorang lelaki gelandangan maut dengan kesan hentakan di kepala selepas bergelut dengan seorang suspek di setapak Ibu Negara malam tadi. Mangsa ditemui jam 11.50 malam tanpa sebarang dokumen pengenalan diri. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Sri Mazlan Lazim berkata pihaknya menahan seorang suspek lelaki. Dia ditahan ketika bertindak agresif dalam keadaan khayal disyaki mabuk. Kejadian berlaku sekitar jam 10 malam tadi di hadapan sebuah kedai barangan tokong. Suspek dipercayai bertengkar dengan mangsa sebelum mencapai tokong kecil dan memukul mangsa bertubi-tubi, menyebabkan mangsa parah di muka dan meninggal dunia di tempat kejadian. Identiti mangsa masih belum dikenal pasti. Polis masih mendapatkan keterangan beberapa saksi dan memeriksa rakaman kamera litar tertutup CCTV di lokasi berhampiran. Kes disiasat ke Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh.